Assalamualaikum. Saya Cikgu Umi. Hari ini kita akan buat sedikit sharing dengan alang-alang semua orang duduk dekat rumah, tak tahu nak buat apa kan. So, sebelum kita start dengan sharing kita, Cikgu kenalkan diri, Cikgu Umi. Semoga semuanya bertenang dan duduk di rumah masing-masing. Tidak ke mana-mana sebab sekarang ni bahaya kan. Bahaya nanti kan efek kepada kesihatan kamu, saudara-saudara cikgu. So, apa yang kita nak buat hari ni adalah dah alang-alang kita duduk dekat rumah kan. Kita macam tak tahu nak buat apa. Okay, so cikgu terfikir untuk sharing something dengan student. Hari ni cikgu nak sharing topik index dan logaritma. Tapi cikgu hari ni cuma akan sentuh index sahaja. Okay, santai-santai eh. Okay. So, ramai student yang bagi tahu dekat cikgu chapter yang paling dia tak suka dalam form 4, maksudnya ini adalah silibus lama SPM 2020 form 4 untuk pelajar SPM form 5 yang akan exam tahun ni, dia akan gunakan silibus ini ya, silibus form 4. So, dia kata susah sangat nak score. Banyak-banyak topik tu kalau orang lain kata susah on vector ke apa, dia tak, dia cakap susah sangat untuk indeks dan logaritma. So dekat sini cikgu nak share sikit tips lah. Bagi cikgu ada satu benda yang kalau awak buat, insyaAllah awak akan rasa indeks tu senang untuk awak tackle. Okay, so first of all, yang awak kena tahu adalah memang kena hafal sifir asas. Sifir asas 2. Kalau sifir asas 2, yang perlu awak hafal adalah 2.2, 4, 2.3, 8, 2.4, 16, 2.5, 32, 2.6. Tak senang hafal je, 2.6, 64, 2.7, 1.28. Nampak tak? Kalau tak nampak boleh komen kat bawah, nanti kita boleh. So, untuk asas 2, sekarang kita ada asas 3 pula. Ni yang famous naik lah ya. Ni yang famous yang selalu naik. Okay. So, 3 kuasa 2, 9. 3 kuasa 3, 27. 3 kuasa 4, 81. 3 kuasa 5, 2, 4, 3. Okay. Dia tak adalah banyak, dia semakin berkurang sebenarnya. Kalau asas 5 lagi kurang. Asas 5. Kalau asas 5, kalau cikgu nak senang ingat, cikgu buat macam ni. 5 kuasa 2, 5 kuasa 3, 5 kuasa 4 kan. Semua jawapan ni, dia punya hujung ni mesti 25. 25, 25, 25. Tapi yang first ni, 5 kuasa 2, 25. Yang ni, 1, 25. Okey dah. Kita ni asas 5. 1 tambah 5 jadi berapa? 1 tambah 5 jadi 6. So nak hafal ni. Benda ni lah, ini very basic yang awak kena hafal. Kenapa cikgu cakap awak kena hafal yang ini? Sebab dalam soalan indeks kan, kalau kita dah hafal semua ni, senang dan menghematkan masa untuk kita jawab. Contoh eh, kalau dalam soalan tu, dalam soalan SPM, dia jarang tanya, dua kuasa enam berapa? Berikan nilai berapa? Tadi dia tak tanya macam tu, dia tanya macam ni. Dia tanya, okey, 2 kuasa berapa? 128. So kita pun tekanlah kalkulator kan. Kita pun tekanlah kalkulator buat cuba jaya, betul tak? Kita akan 2 kuasa 4. Kita pun tekan 2 kuasa 5. Ini pun bukan 2 kuasa 6. So benda tu consume masa tak? Dalam SPM at max, masa penting tak? Yes, penting. Okey. So benda tu kena hafal. First, dia boleh menjimatkan masa kita. Second, dia boleh kita tengok je nombor tu, kita akan tahu oh ini boleh settle dengan indeks. Contoh, dia jarang-jarang sekali nilai dia, katakanlah dia bagi 3 kuasa berapa? 83. Kalau kita hafal, kita tahu nombor dia yang akan terdekat adalah 304.81. Dia tak ada nombor 83, tak ada nombor yang pelik-pelik. Contoh macam
30 tak ada. Dia punya nombor 9, 27, 81, 243. So penting untuk awak hafal nombor-nombor ini supaya kita nampak je soalan tu, oh boleh solve untuk index. Contoh macam ni tak boleh solve kan, sebab 3 kuasa berapa? 83, tak ada. Kalau tak ada tu dah cerita lain pula. Nanti cikgu explain lepas ni. Okay, so bila kita hafal, 81 kita tahu dia adalah 3 kuasa berapa? 3 kuasa 4. Pandai. Okay. Dalam indeks ni, kalau asas yang sama, asas yang kita potong. Kalau kuasa yang sama, kuasa yang kita potong. So, kita potonglah dia punya asas. Nampak? So, the answer is x is equal to 4. Penting untuk kita kenal nombor-nombor tu. Itu sebab awak kena hafal. Kalau dalam kelas ini, cikgu lebih gemar kalau student tu hafal dulu, baru kita masuk dalam tajuk indeks ini. Okay. Kena hafal lah. Awak salin, screenshot ke apa kan? Nanti, tulis sama cantik-cantik, hafal. Alright. Kalau cikgu bagi awak masa dalam 3 minit untuk awak salin ataupun screenshot ataupun apa, sebab cikgu nak padam, kita akan tunjuk sebenarnya indeks ini macam mana. Tadi ni macam baru sikit-sikit je kita bagi kan. Okay, lepas ni cikgu nak tunjuk basically indeks macam mana. Salin eh, screenshot ke. Boleh tak cikgu nak padam? Saya tak nak ajak. Sebab duduk kat rumah kan bosan. Cikgu dah sampai tahap bosan dah ni sini buat sharing hari ni. So esok nanti kan juga sharing-sharing lagi daripada kita ya. So, padam eh. Okey, kita nak berkenalan dengan indeks itu sendiri. Tadi kita kenalan lagi. Apa yang dimaksudkan dengan indeks? Jangan salah faham, dalam MMAT ada dua. Nombor indeks dengan indeks logaritma. Hari ini kita belajar indeks logaritma, indeks kan? Okey. Indeks adalah, okay, katakanlah awak diberikan satu terms. 3 kuasa 5. Yang besar ni kita namakan sebagai asas. Yang kecil ini kita namakan dia sebagai, sebab tu chapter ni namanya indeks. Okey. Indeks ni maksudnya apa? Bahasa mudahnya indeks ni adalah power dia tu. Power. Alright. Okey. Kau faham kan? Kita nak terangkan. Kalau bagi cikgu lah kan. Lepas kita dah hafal tu, indeks ini terbahagi kepada dua. Indeks ini terbahagi kepada dua, iaitu soalan yang mudah dan soalan yang lebih mencabar. Ada susah sangat, susah sikit. Dengan teknik yang betul, insyaAllah boleh. Okay? So sekarang kita tengok yang mudah. Yang mudah ni selalunya simbolnya adalah operasi dia darab dengan bahagi. Yang soalan yang lebih mencabar adalah simbolnya, awak perhatikan nanti operasi dia tambah dengan tolak. Okay, nanti kita tengok. Contoh dia cikgu bagi siap-siap lah kalau macam tu. Yang mudah, 3 kuasa X darab 3 kuasa 2 bersamaan dengan katakan 9. Apa yang cikgu maksudkan dengan simbol darab dengan bahagi tu dekat sini lah. Kalau awak lihat dia punya simbolnya adalah darab, sebenarnya awak boleh senyum lah, boleh senyum sikit sebab ini adalah soalan yang mudah. Okey, tapi kalaulah awak jumpa soalan, soalannya simbol tolak dan tambah macam ni. Sekejap eh. Tiga N tambah 5 tolak 3 N tambah 4 bersamaan dengan 2. Yang ni awak dah kena hati
So indeks bagi kepada dua benda ni je sebenarnya. Dia punya mudah dengan soalan yang lebih mencabar tu. So kita nak tengok sikit soalan yang mudah tu macam mana. Okey, kita cikgu akan padam kat sini. Dah salin, dah screenshot. Okey, kita pergi kepada soalan mudah. Kita ada team, kita ada support team yang akan menjawab semua persoalan kamu. Boleh tanyakan apa-apa soalan je dekat bawah, nanti kan staff kita akan balas. Okay, so soalan mudah soalan mudah macam tadi lah, soalan mudah soalan macam tadi. Kita go one by one soalan mudah ya. Kan terkejut. Okay, yang pertama, ibu suka bagi from the basic. Actually, kadang-kadang student ni cikgu faham dia bukan tak nak buat sebenarnya homework ke apa ke. Dia nak buat, tapi benda tu susah. Dia dah start, macam dia nak buat kan? Okay, so oleh itu cikgu suka bagi latihan tu, dia punya step dia tu daripada yang paling mudah, naik susah sikit, naik susah sikit, naik susah sikit. So cikgu harap dengan sharing dan perkongsian ni boleh membantu awak, boleh membantu awak lagi suka dengan maths. Macam mana cikgu suka dengan maths. Okay, lagi kita tengok. Tadi kita dah hafal. Tadi kita dah susah payah hafal kan? So cuba awak tengok. Nombor 2 dengan nombor 64, indeks, ingat satu benda, dia tak boleh nombor besar-besar. 64 tak boleh. Selalunya indeks dia akan guna nombor 2, 3, 5, 7. Macam tu. Nombor perdana lah kita guna ya. Okay, so sekarang kita tengok 64 ni, dia berapa tadi kita dapat? 64 adalah 2 kuasa 6. Ini salin 3x tolak 2. Okay, dia punya tips macam ni. Mana nak tulis? Sini boleh. Apa yang sama kita potong. Tadi kita dah belajar yang mana asas. Yang asas kita adalah nombor 2, betul? Dia punya index adalah yang atas ni, yang kecil-kecil ni. So sekarang yang sama adalah asas potong. Tunggu apa ni? Potong. So 3x tolak 2 bersamaan dengan 6. So 3x bersamaan dengan 8. X bersamaan dengan 8 per 3. Yang bawah ni nampak tak? Tolong kejap siapa-siapa. 8 eh? 8 per 3 tu nampak eh? Okay. So inilah jawapan kita. Ini soalan yang basic. Lepas tu kan kita pergi yang susah sikit. Boleh? Ada sebarang pertanyaan? So daripada sini awak boleh tengok. Soalan tu kalau senang dia takkan bagi nombor belik-belik. Dia takkan bagi 67. Dia takkan bagi 65 ya. Dia akan bagi apa yang kita hafal. Kat sini hujan. Kalau audio tak berapa clear, tolong bagi tahu. Kalau ada sound system yang boleh bunyi hujan tu, tolong bagi tahu. Okay. Sebab cikgu pun live daripada rumah kami di PTTI, memang sangat-sangat hendak membantu dan memberi manfaat kepada student-student. Kita tahu sekarang ni parents semua risau sebab sekolah tutup, cuti sekolah dan anak-anak tak boleh keluar untuk pergi tuition, untuk pergi library. So kita bawakan siaran secara langsung daripada rumah setiap cikgu yang kita ada. Khas untuk anda, maknanya masa kita dalam keadaan perintah kawalan pergerakan pun kita masih boleh lagi belajar. Kita masih boleh lagi memberi manfaat kepada semua pelajar kita. Pelajar kita, pelajar luar, kita sangat mengadu-adukan. Okay? Dah, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Ni boleh padam tak? Padam eh? Nanti korang buat mata cantik-cantik. Nanti tunjuk dekat sini. Okey. So, soalan yang seterusnya.
Okey, kita pergi pada soalan yang ada dengan cabar. Okey. Tadi cikgu ada cakap soalan mudah macam mana, soalan mencabar macam mana. So ini soalan mudah ke soalan mencabar? Ini adalah soalan mudah. Macam mana cikgu tahu ni soalan mudah? Simbolnya dah darab. Jangan terconfuse. Ini memang ada tambah dengan tolak, tapi simbol yang cikgu maksudkan adalah simbol yang besar yang dekat sini. Okay? So sekarang dia adalah darab, maksudnya dia adalah soalan mudah. Boleh senyum kasih sikit eh, jangan ketat sangat ke? Okey, tengah orang ni admit je dia dah stress lah. Jangan. Dengan teknik yang betul, admit ni senang je. 4, 8, 16. Ha, family berapa? Asas 3 ke? Asas 5 ke? Asas 2? Asas 2. Yelah, sebab cikgu semua dah hafal tadi kan? Okey, 4 adalah 2 kuasa 2. Bracket N tambah 2. Ini tak buat sekejap eh. 2 kuasa 2 N tambah 2 darab 2 kuasa berapa? 8. Ingat tak lagi tu? Okay. 16 adalah 2 kuasa 4. Apabila dia punya asas dah sama, tengok asas dia. Syaratnya asas kena sama. Kalau asas tak sama, kau jangan suka-suka nanti nak potong ke, nak combine dia eh? Tak boleh, kamu tak boleh. Selagi mana asas tak sama, awak tak boleh gabungkan dia. Darab ada ditambah, tak boleh eh. So sekarang boleh kita gabung eh. Dua kembangnya terus boleh. Okey, tambah 3N tolak 3 sama dengan 2.4. Kira ada berapa N dia? Ada 7N eh. 7 tak tahu, dia 5. 5N tambah 1 bersamaan dengan 2 kuasa 4. Bila kiri dah ada 1 asas, kiri sebelah kiri ada 1 asas ya. Sebelah kanan pun ada 1 asas. Apa yang boleh kita buat? Sama kan? Sama kita boh. Kita cari kan nilai N. Minta maaf, bocik sikit. 5N bersamaan dengan 4 tolak 1, 3. So N pula juga dekat sini. 3 per 5. Itulah jawapan dia. Okey. Ini adalah untuk soalan yang mudah. Lepas ni cikgu nak tunjuk awak soalan yang mencabar tu. Sebelum kita proceed kepada soalan yang mencabar tu, cikgu ada beberapa announcement yang cikgu nak share dengan kamu. Okey. Esok nantikan pengumuman istimewa daripada pihak pilihan. Kita nak menjawab persoalan yang mana parents dan student yang mencari-cari online classes sepanjang perintah kawalan pergerakan ni. Tak tahu nak buat macam mana, tak boleh nak pergi tuition, tak boleh nak pergi physical tuition, tak boleh nak pergi ke sekolah kan. So kita ada announcement khas untuk anda. Nantikan esok kami akan buat announcement di page PDPI. Okay. Yang seterusnya kita juga ada untuk parents yang mempunyai anak-anak yang mengambil sains tulen SPM. Anda boleh join grup Facebook kami iaitu Nak Score SPM. Facebook group kami Nak Score SPM. Nanti akan ada staff kita yang akan tulis di bahagian bawah komen link untuk kita join group tersebut. Okey. So kita sambung. Cikgu faham bila kita duduk parents lah, especially bila anak-anak di rumah lama pula tu cutinya. Mungkin sehari dua tu kita boleh manfaatkan untuk buat dia sekolah. Tapi dah masuk mungkin minggu yang kedua, kita dah tak tahu nak buat apa kan. Kami akan sentiasa membantu dan akan sentiasa memastikan yang walaupun tidak keluar, walaupun tidak pergi ke pusat tuition ataupun di mana-mana, kita masih boleh belajar. Kat rumah kita masih boleh belajar eh? Belajar ni takkan berhenti sampai bila-bila. SPM masih lagi seperti biasa jadualnya setakat ini. Tidak ada apa-apa pengumuman yang
perubahan atau apa kan. Okey, mari kita sambung. Tadi kita kata nak tunjuk soalan yang mencabar. Mana soalan yang mencabar ni? Okey, soalan yang mencabar ni tadi simbol dia adalah, oh, ada soalan. Okey, ada soalan. Ini bab apa, form berapa? Okey, macam ni. Tahun ini, form 4 untuk MS syllabus sudah berubah. Ya, ada sedikit perubahan. Hari ini saya mengajar buat revision sikit-sikit sharing untuk tajuk form 4 syllabus yang lama, which is yang budak form 5 tahun ini akan exam dan akan menggunakan inilah. Tapi saya rasa dia tak ada banyak beza dengan form 4 latest tahun ini. Apa-apa pun nanti kalau untuk tahun lebih lanjut kita ada kelas untuk form 4, khas form 4 tahun 2020. Kita akan mengajar syllabus baru dalam grup itulah. So sebarang pertanyaan tentang yang latest topik tu kita akan beritahu dari masa ke semasa lah. So hari ini kita just buat macam ulang kaji untuk orang-orang yang form 5 2020. Form 5 2020, yes. Chapter dia chapter berapa? Ya, sekejap ya. Untuk syllabus yang lama ni, dia adalah chapter form 4, chapter 5. Bab 5. Nanti cikgu akan check dengan syllabus form 4 yang latest ya. Nanti apa-apa kita akan update. Okey. So, soalan yang mencabar. Kenapa kita panggil dia mencabar? Sebab simbolnya adalah tambah. Tambah dengan tolak kan? Dia mencabar, soalan mencabar. Simbol tambah tolak. Okey. Ini, soalan mencabar ni cikgu bagi dia nama. Nama dia adalah teknik pecah dan faktor. Namanya, mula-mula kita akan buat proses pecah. Apa yang kita maksudkan dengan proses pecah tu? Okey, tengok sini. Ini 3x. Salin 3x tambah pecah tu yang ni. Yang ni, kalau kita pecahkan dia akan jadi 3x darab 3 kuasa 2. Betul atau tak? Cudek. Faham tak yang cikgu nak buat sekarang? Darab kita kata dia tambah kan? Ha, macam tu lah. Tapi sekarang kita buat proses yang terbaik. Tambah macam ni. Faham? Faham tak? So, kalau faham, yang pertama kita dah buat lah. Kita dah buat dah proses pecah. So, proses pecah berlaku kat sini. Okay. Bila kita dah buat pecah, kita kena buat apa? Yes, kita kena buat faktor. Apa yang kita faham dengan perkataan faktor? Faktor adalah meneguarkan benda yang sama kan di dua bahagian. Betul? Contoh macam ni. Bila tak awak beritahu cikgu yang sama dekat sini apa? Yang sama sebiji. Tiga apa? Tiga kuasa X. Itu buat yang dua. Kita nak faktor kan? Apa yang nak tinggal dekat sini adalah okay, apa yang awak keluarkan tadi yang kat atas. Awak tolong potong, awak tulis satu. Awak potong, awak tulis satu. Dia kena tulis macam tu. Kalau awak tak potong tulis satu, kejap lagi awak akan anggap, oh dekat sini habis. Habis tak ada apa-apa. So awak kata tinggal 9 je, which is salah. So dia kena potong tulis satu. Dia akan tinggal dalam bracket yang ni lah. Satu tambah satu tambah satu darab 3 kuasa 2. So nilai dia berapa? Nilai dia 9. Faktor. Sampai sini faham tak? Cuba baca sampai sini nanti cikgu sambung.
Cikgu nak baca soalan. Ada soalan daripada ni. Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Just nak tunjuk dia kat sini. Okay. So sekarang, ada sini faham tak? Kalau dah faham apa cikgu boleh mesti. So sebelah sini, awak pindahkan 10 ni di sebelah sana. Maknanya 10 bahagi kan? 10. Sebab dekat sini dia darab kan? Di sana jadi bahagi. Kalau cikgu dekat sini ke tak? So yang tinggal 3 persoalan bersamaan dengan 10 bagi 10 berapa? 1. So untuk kita selesaikan indeks, asas mesti sama, kiri kanan. Bila kita kata asas, maksudnya dia mempunyai power. Dalam keadaan ini 1 ni, first dah lah dia tak sama dengan 3 ni. And then dia tak ada kuasa kat tu. So how? How kita nak bagi dia ada kuasa juga? So, untuk pengetahuan semua, apa sahaja nilai yang kuasanya adalah kosong, nilainya adalah 1. Even kita kata 100 kosong kosong, nilainya apa? 1 juga walaupun 100 kan? Okay. Ini remaja suka ya. Yang ni, apa ni? Lep. Yang ni kalau kosong kosong, apa nilai dia? Ya, 1 juga. Tak bagi tahu contoh. Okay. So apa saja kosong-kosong nilainya 1. So kita boleh tukar suka-suka hati mengikut asas yang di sebelah. Kalau asas kita adalah 3, kita letak 3. 3 kosong-kosong, 3 kosong-kosong. Faham? Ada benda yang dah sama belum? Cikgu Umi cakap kalau sama buat apa? Kosong. So the answer is kosong. Right. Ini adalah contoh soalan yang kita katakan macam awak. Awak mungkin boleh cari soalan lain yang sama macam soalan yang macam ni. Boleh cuba. So kat sini, cikgu nak share. Semua orang ingat kalau naik dalam soalan SPM, soalan yang naik adalah soalan yang mudah sahaja. Ataupun dia memang tutup mata pasal soalan yang macam ni. Untuk pengetahuan awak, inilah soalan yang famous. Kalau awak nak skor indeks, awak kena tahu cara ni. Awak kena selalu buat soalan ni. Ada sangat banyak soalan dalam buku pasir SPM. Awak boleh cuba. Okay? Right. So, untuk cikgu, indeks serba sedikit adalah macam tu lah. Untuk tahu lebih lanjut, kita ada grup-grup OTC yang korang boleh join jika kamu semua berminat. Untuk cikgu, jika ada kelapangan dan jika ada masa, cikgu sangat-sangat suka untuk share lagi dengan kamu semua tentang advance. Alright, so akhir kata, jaga kesihatan sebab sekarang ni bukan masa yang sesuai untuk berjalan-jalan, untuk hang out dengan kawan-kawan sebab penyakit COVID-19 memang sangat-sangat serius buat masa ni. Amalkan sanitasi tangan yang kerap, basuh tangan jika kat rumah, sentiasa ada hand sanitizer jika keluar, pastikan pakai mask kalau terpaksa keluar kan, kalau boleh duduk dalam rumah je. Sebab kita nak SPM tahun ni, kita tak nak apa-apa jadi, kita tak nak ada apa-apa yang buruk. So stay calm, patuhlah kepada perintah kawalan pergerakan dan cikgu doakan semuanya akan sentiasa sihat selalu. Terima kasih. Jumpa lagi.